Grazie a tutti. Grazie a tutti. 4, 3, 1. 4, 3, 1. 4, 3, 1. 4, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 2, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 5, 3, 1. 2, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1. 6, 1.